الحمد لله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله Allahumma salli wa وبارك على ala محمد Muhammad, wa ala alihi wa وبعد jma'in المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله به Wallahu في الدارين akbar. Wallahu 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 akbar saya, dia akan menyertainya dalam segala hal ehwalnya Dan pada yang lain lagi Dia akan mencintainya dan akan mengenalkannya kepada zatnya Dia akan mendampinginya pada sisi usianya Agar orang ini berjalan di atas petunjuk kehendaknya Dia akan memberi taufik Serta mendekatkannya ke sisinya Seri berkata kepadanya, lihat inilah aku Tuhanmu. Ia ni ketika dia merasa bengong dan terbentur. Sebagaimana dia pernah dahulu berkata pada Musa AS secara zahir, Aku Tuhanmu, Ana Rabbu. Makanya berkata di hati orang Arif ini secara bauti Didengar oleh Allah SWT itu sebagai rahmat, kelembutan serta keramat bagi Nabi-Nya AS. Mujizat pernabi AS memang semuanya jelas kelihatan. Tapi keramat bagi para wali selalunya batin tidak kelihatan. Mereka itu pewaris bagi para nabi. Mereka itu mendirikan agama Allah dan menjaganya daripada syaitan-syaitan manusia dan jin. Tetapi kamu sekalian jahil dengan Allah Ta'ala dan para rasulnya serta para walinya. Apa yang kau tahu, wahai si munafik? Apa yang ada pada orang-orang ini? iaitu yani rasul serta walinya dan apa yang ditanggung ke atas bahu mereka itu. Engkau membaca Al-Quran tetapi apa yang engkau tahu tentang apa yang engkau baca itu. Engkau beramal namun engkau tidak tahu apa yang engkau amalkan itu. Itulah dia dunia yang tanpa akhirat. Kemudian engkau cuba menentang para wali itu. Engkau mensiasiakan mereka. Gunakan akalmu itu beradab terhadap mereka dan bertaubat kemudian tutup mulutmu. Engkau tidak punya berita daripada Allah Azza Tidak juga dari para Rasulnya. Tidak pula dari para walinya. Tidak punya berita dari ilmunya buat dirimu dan buat manusia seluruhnya. Sebab itu, lebih baik lazimkan dirimu bertaubat dan berdiam diri. Fikirkan tentang hari matimu yang engkau nanti akan dipikul orang ke kuburan agar engkau sedar apa yang akan berlaku nanti. Bekerjalah dengan Allah Ta'ala. Agar dia Allah memberimu cahaya yang dapat engkau menerangi duniamu dan akhirat. Dengar apa yang aku katakan ini. Dan berusaha untuk menjaganya baik-baik. Tinggalkan kerunsinganmu. Dengan apa yang sudah ditentukan Tuhan di azal. Kerana semua itu tiada berguna untuk difikirkan. Itu adalah hujah orang-orang yang malas. Tak perlu kita ingatkan tentang ketentuan yang lalu. Tapi hendaklah kita berusaha dan beramal kuat. Dan tidak perlu kita katakan dia kata atau kita kata kenapa dan bagaimana. Kita tidak masuk dalam ilmu Allah Ta'ala. Tetapi hendaklah kita berusaha dan beramal. Dan Tuhan akan melakukan apa yang dikehendakinya. Allah Ta'ala berfirman. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alu. Dia yakni Allah tidak akan ditanya tentang apa yang dilakukan. Namun mereka lah yang akan ditanya. Jadi manusia lah yang akan ditanya. Muslimin dan muslimat dan penonton yang dirahmati Allah sekalian. Kalau sebelum ini, kita menjelaskan tentang penting kita datang kepada Allah meninggalkan manusia, melihat manusia dengan pandangan fana dan menjadikan keseluruhan urusan kita kepada Allah Subhanahu SWT. Maka bila kita jadikan seluruh urusan kita kepada Allah, maka kita dalam segala urusan kita dengan Allah, kita cari redohnya. Reda Allah Ta'ala merupakan matlamat orang-orang beriman. Bila mana Allah Ta'ala reda pada kita, maka pertama Allah akan bagi kita taufik untuk buat kebaikan seterusnya. Yang kedua, Allah Ta'ala akan pelihara anggota badan kita daripada maksiat dan dosa. Dan yang ketiga, Allah Ta'ala akan memberikan kepada kita taubat untuk kita sentiasa bertaubat. Untuk melindungi kita daripada segala maksiat-maksiat yang mendatang. Dan yang keempat, Allah hantar kepada kita orang-orang yang akan mendampingi kita di kalangan orang, orang yang soleh. Kita dapat taufik untuk buat baik. Di pelarian anggota badan daripada buat jahat. Kita sentiasa diberikan ilham untuk bertaubat. Dan kita akan dihimpungkan bersama dengan orang-orang soleh. Maka kita dapati bila mana kita mula mencari Allah, maka kita akan bersama dengan orang-orang yang mencari Allah. Yang ikhlas, yang tidak mencari habuan-habuan duniawi dan sebagainya melainkan redha Allah Subhanahu Wa Baik bila Allah Taala redha kita dah kata Allah akan menyertai kita dan segala hal ehwal kita. Allah akan tunjukkan kecintaannya pada kita. Baik bagaimana Allah Taala akan cinta kepada hamba-Nya? Kita tahu dalam hadis yang sahih bila mana Allah Taala sayang hamba-Nya, Allah Taala memanggil Jibril berkata, "Aku sayang hamba-Ku, maka hendaklah kamu sayang." Jibril memberitahu malaikat dan malaikat memberitahu pada seluruh alam dan makhluk. Sehingga Allah jadikan dia diterima di dunia ini. Fayudha'u lahu bil qabul. Dia diterima. Bila kita sebut Allah Ta'ala mencintai, maka Allah jadikan dia dikasihi oleh orang-orang salih. Bila kita sebut Allah Ta'ala mencintainya, maka dia mencintai segala perkara-perkara yang Allah Ta'ala perintahkan padanya. Maka dia berdiri sebagai Duta-duta agama Allah Yang menjadi Rujukan kepada semua hamba-hamba Allah yang lain Bila Allah sayang seorang hamba Allah jadikan dia sebagai rujukan Bila Allah sayangkan kalangan hambanya Yang dihantar di rasul-rasul Maka jadi rujukan Ikuti dengan para awliya, para ulama Mereka menjadi rujukan Bila Allah Ta'ala sayang seorang hamba Allah jadikan dia sebagai rujukan Sebagai rumah api bagi kapal-kapal yang melayang bagi bintang bagi orang berjalan di padang pasir. Bukan dia seperti hujan bagi tanah yang gersang. Arti dia akan memberi manfaat kepada orang. Atas nama Allah. Sehingga dengan sebab dia orang mencintai Allah. Orang kenal Allah Ta'ala. Maka itu tanda bila Allah Ta'ala sayang seorang hamba. Dijadikan dia sebagai panduan. Akhirnya orang mencontohi percakapannya. Allah mencontohi, orang mencontohi kelakuannya. Orang mencontohi ibadahnya. Orang mencontohi semua perkara-perkara baik yang datang daripadanya. Dan bila seorang tu mencari adat Allah, Allah cinta dia dan Allah akan jadikan dia makin kenal Allah. Kalau kita macam ni, kalau kita buat analogi, seorang suka kat kita redha, kita akan makin kenal ni. Dia. dia akan perkenalkan kita dengan isteri dia, anak-anak dia, dia ajak kita ke rumah dia. Even dia ajak kita masuk bilik-bilik utama dia. Dia akan ajak. Bila saya kenal seorang ulama' yang soleh, mendekat sebagai contoh analogi lah. Bila dia percaya pada saya, dia ajak saya masuk rumah dia. Kejap. Even dia ajak masuk bilik tidur dia. saya, so, saya masuk bilik. Saya bilik tidur. Dia tunjuk tempat study khas dalam bilik tidur dia. Lalu diberikan pesan lenang pada saya untuk solat. Untuk ini, membersihkan diri. Ha, duduk sini awak. Bersih. Guna bilik air dia. Saya nanti ikut saya pergi masjid untuk kuliah. Kenapa? Kerana kepercayaan. Maka dia memperkenalkan. Sehingga kita kenal. Kita bukan kenal rumah ni, bilik-bilik kita tu. Berapa bilik, bilik ni ada apa, ada apa. Itu sebagai satu analogi. Maknanya bila Allah Ta'ala sayang kita, dia kita cari reza Allah Ta'ala, maka Allah akan memperkenalkan dirinya, zatnya. Maka orang ni akan kenal zat Allah Ta'ala. Sifat pemurahnya, penyayangnya. Sifat murkanya. Dia tahu bila Allah murka. Ketika mana orang-orang bodoh macam kita, lagi tak turun azab tak kepala, kita tak nampak Allah murka. Orang macam kita, tuan-tuan tak boleh cerdik ni. Lagi kita tak nampak putih beliungnya, segala musibah yang sampai kita tak mampu minta tolong orang. Lagi tu kita tak nampak macam Allah murka. Eh, Allah. Walaupun tak semayang ni, tak rasa Allah murka. Walau zina mencuri, tak rasa Allah murka. Walau rasuah, tak rasa. Rasa Allah sayang. Sebab tu kita tak kenal. Kata orang alih, -orang, orang soleh. Dia kenal bila mana Allah murka. Hatta bila dia lambat bangun kiam tahun tahu ni Allah Ta'ala marah pada dia. Ada lambat ke yang mulai bukan lambat semayang subuh. Ketika mana dia tak boleh buat kebaikan yang biasa dia buat. Dia tahu ini tanda Allah murka. Sehingga dia tak boleh buat baik. Kalau kebaikan ini ialah satu hadiah. Tuan -tuan, kita kalau boleh buat ibadat, itu namanya hadiah dari Allah. Ia bukan, kalau kita sebut hari bukan kaleng-kaleng. Bukan biasa-biasa. Kalau tuan, tuan dapat hadiah, cabut tuan-tuan ke itu, oh, seronok. Tuan-tuan hadiah di Allah itu ialah ketahatan padanya. Itu jauh lebih seronok. Kereta pun sangat Umur sangat teri lah sebab kita cintakan dunia bagi kita tu besar maka bila seorang dapat redha Allah Ta'ala dia akan mendampinginya pada sisa usianya dan berjalan atas petunjuk kehendaknya Allah Ta'ala pelihara umur dia dan seluruh umurnya dia sentiasa dalam ketaatan kepada Allah kata umur kita ni kan ada muk-muk dia kadang-kadang kita tengok dalam prestasi ibadat kita bila kita agak berumur, payahlah sikit. Dan keadaan tinggal tak dengar, mata tak boleh nampak. Jadi prestasi ibadat kita sedikit sebanyak menjunam. Dalam keadaan kita sakit-sakit. Tetapi orang-orang yang Allah taklah pelihara. Prestasi ibadat mereka tak berkurang. Jadi sebagaimana saya kongsi kisah ada seorang hamba Allah. Wanita umur 62 tahun. Apa Quran? Setelah istiqamah selama 10 tahun. Makanya... Dia menghafal seluruh isi Quran Ketika usia ni 72 tahun Untuk inspirasi kepada kita Bagaimana tanda Allah sayang dia Allah jadikan dia tak mati melainkan nak kadang dia menghafal Quran nah, Ini satu kemuliaan Kita cuma mati asal dapat KWSP Saya tak mati dengan kadang, -kadang dapat KWSP Tidakkah kita terfikir bahawa dan urusan umur kita yang berbaki bersisa ini tidakkah kita mahu berada pada puncak kebaikan? Sebagaimana kita ni kalau dalam penjawatan dunia, pada usia seumpama ni, kita mengejar puncak jawatan. Kalau saya cikgu, pada usia akhir usia saya berapa tahun, saya nak jadi pengetua. Kalau pun tak jadi pengarah pendidikan. Maka kita pun sebut tentang seniority. Seniority. Penjawatan, awak dah kerja berapa tahun? 20 tahun. Dah pangkat apa dah? Yang jadi askar. Kemuncak dia punya usianya dia nak, nak, dapat jawatan paling tinggi sebelum dia Akhirnya dapatlah. Brigade. Brigade General. Dapat brigedel General. Dapatlah mungkin Major General. Kalau pun tak dapat General penuh. Misalnya. Kata ini apa yang kita cari? Kata kita saat sebelum saya nak peringkat umur tu. Kalau boleh biar rumah habis bayar. Biar kereta pun dah cashkan. Tetapi kita pun cari. nilai kita di Allah pada usia berbaki. Ke mana kita? Pada usia berbaki beberapa tahun saya dah masuk 60, 63, 70. Maka di mana kita nak letakkan usia berbaki kita? Kalau Allah sayangkan kita. Maka Allah jadikan usia berbaki kita pada kemuncak dalam beragama. Akhir dulu kita tidur banyak. Ya Allah ketua kita banyak kiam. Dulu sembang kari banyak. Allah ketua ni kita sebut baca Quran. Dulu kedekuk tangkai jering tak masin hari ni kita pemurah semanis kurma kita pemurah semanis madu seputih susu dia pemurahnya kita murni dulu tuan-tuan sekalian kita begitu berkira masa kita dengar Allah hari ni masya Allah semua masa saya untuk Allah kita macam orang awal masuk masjid orang tak akhir keluar daripada ni dulu jadi orang pengen lambat masuk orang pengen cepat keluar masuk lambat masuk imam rokat keempat Keluar iman tak terfak pun nak baca doa. Tuh, laju. Maka kita nak pada usia tua kita, kalau tanda Allah tak nak sayang, Allah letakkan kita dalam kemuncak beragama. Maka pastikan, letakkan diri kita. Jangan rasa, saya rasa Tuhan tak sayang gitu. Tuhan tak sayang saya. Kenapa saya makin teruk? Tak, ha? upgrade. Dia, benda tu depend pada kita. Lah. Kita nak suruh sayang ke tak? Macam kadang-kadang kita isteri, eh, abang dah tak sayang saya. Dia bukan cerita abang tak sayang. Buat sesuatu sehingga abang kita sayang kita. Dia macam suami juga. Dia kata ke isteri kita, awak dah tak sayang saya. Tak perlu mendambakan sayang dia. Buat sesuatu sehingga dia sayang kita. Kita kadang-kadang takut istilah orang tak sayang kita. Tapi kita tak buat sesuatu untuk jadikan dia sayang. Saya tengok bos saya tak sayanglah saya. Jadi awak apa maksud awak? Aman, saya kena berhenti kerja? Salah. Maksudnya awak kena upgrade sampai dia sayang. Seorang so, isteri kata, Tak, saya rasa suami saya dah tak sayang saya. Dulu dia sayang saya, Ustaz. kalau masuk beli tidur, dukung. Kat dapur, dukung. Sekarang saya tak ada dukung. Saya rasa dia dah tak sayang saya. Maka dia, dia dah nak, nak dukung orang lain pula lah. Dan bukan cerita kita nak marah suami tak sayang. Kerana apa perbuatannya tak selera dengan kita. Bukan kita kena buat benda yang suami pula sayang. Jadi kita pula dukung suami kita. Ini sama kita dukung, kita pula ambil angkat dukung dia. Last kali saya, rupanya selama dia tak dukung, dia garuk. Bukan dia tak nak. Sayang kita kena garuk, dia dukung. Kita pula dukung suami kita. Aku pun tukar jadi sayang. Kita jangan salahkan di sisi yang lain. Kalau kita boleh baiki diri kita. Seorang anak kata, saya ayah saya dah tak sayang saya. Tak ayah atau tak sayang. Habis apa? Awak punya natijah. Natijah saya nak lari dari rumah lah ni. Bukan awak upgrade diri awak. Sehingga ayah awak sayang. Ayah tak sayang nak lah, suruh buang sampah tak nak buang. Suruh beli tak nak ikut. Tu cakap tak dengar. Ubahlah. lah. Hari ni balik rumah tu buang sampah. Tapi jangan buang dengan tonton sampah sekali. Hadiah sangat. Buang sampah je. Buang sampah. Tanya ayah ada sampah tak ni? Buang. Mungkin ayah hari ni marah tak beri. Yang sampahnya kau. Buang dia kau. Oh, ayah marah. Tapi sabar. Sebab kita nak balik sayang dia. Buang sampah. Ayah suruh buat. Pergi basuh kereta ayah. Basuh kereta ayah. Ha, kalau boleh tukar tayar baru, empat-empat biji baru. Kamu, oh sayang, anak Abah, anak Abah tak lah. macam. Sama juga bila kita risau, saya tua ni memang saya nampak Allah tak sayang saya. Kalau Ustaz kata kan, bila kita tua, kita berada pada kemuncak agama kalau Allah sayang. Saya usah Masjid, malah, Quran malah baca, kedekut masih ada, gaduh ni bini. Baik, sekarang awak sebut semua benda tu. Awak boleh ubah tak? Boleh ubah, ubah. Makin boleh ubah, awak berada pada kasih sayang Allah. Ubah ke okay, isyak? Saya ubah. Isyak ke masjid awal. Saya baca Quran. Saya mula bersedekah. Okey, Allah awak duduk dalam yang kat... Allah sayang. Ya ceritanya tuan-tuan. Bila kita sebut, tanda orang tak sayang. Tapi kita tak nak upgrade diri kita. Salahnya pada kita. Itu saya sebut tadi contoh isi kata, saya rasa suami saya tak sayang saya. Tak, awak upgrade dia awak. Sampai dia sayang awak. Nak sayang macam mana? Duduk asyik pakai baju kelawar. Tukarlah baju keluar pula. Dia keluar main. Dia kelawar main. Jadi bad main. Kami tak suka. Ha, tukar, tukar pula baju lain. Baju Hawaii ke. Kita tak sayang. Kita duduk asyik make up bedak sejuk je. Macam tu kubur. Ubahlah make up tu. Misalnya. Kita duduk asyik cakap. Suka rendah-rendahkan suami. Pujilah suami bang. Abang lelaki paling cantik yang saya tengok atas dunia. Lah abang kalau abang Zohi matahari pun tenggelam. cahaya wajah abang. Oh, wajah tu beri. So lelaki sayang. Ini tiap hari kerja ni kutuk suami. Macam mana suami nak sayang? Jadi ceritanya upgrade diri kita dan mendapat cinta Allah Ta'ala. Jadi bila kita sebut tanda Allah sayang, Allah Ta'ala akan sentiasa mendampinginya pada sisi usia ini. Maksudnya dia tak akan berlaku downgrade dalam ibadat. Dia upgrade dalam ibadat. Dan sentiasa mendapat taufik untuk dekat dengan Allah. Sebagaimana Allah berkata pada Musa, wahai Musa, aku Tuhanmu. Itu menunjukkan pendekatan. Sehingga Allah Ta'ala mewahyukan pada Musa, aku Tuhanmu, aku. Itu dekat aku. Ya Allah tu maha dekat. Itu untuk gambaran dekat aku. Sebab so, orang-orang berkata dengan kita kan, saya akan bersama dengan awak. Kita pun rasa dia dekat dengan kita. Maka Allah boleh berkata, aku Tuhanmu. Lihat, aku Tuhanmu. Untuk menunjukkan dekat. Untuk menghilangkan Kebengongan, kecelaruan. Maka dia pun tahu, oh, inilah Tuhanku. Maka Allah Ta'ala berkata, didengar oleh hati-hati orang-orang terpilih ini. Di kalangan para Nabi, di kalangan orang-orang soleh. Baik kita lihat mukjizat pada nabi ni jelas. Kalau kita kalau mengaji bab mukjizat sebahagian daripada perkara wajib bagi rasul. Wajib. Tapi Allah Taala juga memberikan suatu perkara yang ajaib yang tidak disebut mukjizat secara istilah tapi disebut karamah. <coughs> Cuma apa beza mukjizat dan karamah? Kata mukjizat ini ialah bagi melemahkan pada penentang. Dan mujizat biasa berlaku bila dicabar. Datangkan macam ni. Datangkan macam ni. Sebagai kisah Nabi-Nabi SAW. Dan mukjizat bagi rasul ini bagi membenarkan kerasulan yang dilakukan. Aku rasul. Kalau so, kata aku rasul mana mukjizat? Ada pun perkara aneh yang berlaku pada hamba terpilih selain pada rasul. Kerana pandangan wali dipanggil karamah. Karamah ini kemuliaan. Dia bukan keluar sebagai satu tuntutan orang untuk melihat. Awak kalau betul wali mana karamah? Tak ada. Dari kemuliaan Allah Tunduk. Karamah paling agung ialah istiqamah dia dalam ibadat. Dan karamah yang paling agung iaitu membentengi dirinya daripada maksiat. Itu karamah paling agung. Bukan karamah terbang tu. Allah benteng dia daripada zina. Allah benteng dia daripada mencuri. Allah benteng dia daripada sifat-sifat buruk, menipu dan sebagainya. Jadi itu karamah dia. Sebab itu disebut karamah pada wali ini tersembunyi. Karamah wali Allah Ta'ala menjagakan diri dia daripada kebencian berdasarkan keinginan hawa nafsu. Kebencian ini kerana Allah. Karamah wali yang bersifat maknawi yang tak kelihatan ini ialah karamahnya dalam melihat manusia dengan pandangan yang mulia, tidak menghina. Dia tak pandang orang dengan pandangan hina, mun, teruk, mun, tak ada. Kalaupun tu, kalangan orang yang gharikun, yang tenggelam dan masyarakat, dia melihat dengan simpati. Sian. Dan kalau dia boleh menyelamatkannya, dia, dia akan menyelamatkannya seumpama kita ni. Tengok orang lemas. Kalau kita macam ni, kita akan selamatkan dia dengan apa pun harga. Kita pandai berenang ke tak pandai berenang? Kalau kita memang orang yang prihatin. Kita akan buat sesuatu, paling kurang kita jiri. Eh ada orang lemas, paling kuranglah Atau Ataupun kita mungkin melempar tali, melempar pelampung. Atau mungkin kita terus terjun. Sampai kita lupa kita tak pandai berenang. Dia kerana simpati kita. Ada yang lemas. Umpama kalau tuan-tuan tengok seorang ibu, seorang ayah. Bila anak dia lemas, dia tak pandai kerana simpati dia terjun. Kerana yang begitu rasa simpati. Demikian pada wali. Ini karamah yang tidak kelihatan. Sehingga mereka mampu menjaga agama Allah daripada segala gangguan. Kamu nak kata Syamdu Qadir. Tapi kamu ni kebanyakannya tak kenal Allah. Tak kenal Rasul. Tak kenal wali. Kamu cuma kenal artis, kenal pelakon, kenal penyanyi. Kamu cuma kenal gangster, mafia. Kamu kenal orang jahat. Kamu cuma kenal pempengaruh yang kaya, yang glamour, yang popular. Kamu tak kenal wali Allah yang sebenar. Kamu tak kenal hamba-hamba Allah ini yang hidup dengan bahagia, kemuncak kebahagiaan. Yang hidup dengan ilmu dan makrifat. Yang hidup dengan bimbingan, dengan cahaya, dengan panduan. Kamu tak kenal mereka. Kalau kamu kenal mereka, nescaya kamu akan mendapat percikan kebahagiaan mereka. Kau pasti akan mendapat tempias kebaikan mereka. Tapi kamu duk kena orang-orang yang lalai. Orang-orang yang begitu sebab hidup kamu macam ni. Orang tu down, kamu pun down. Kita kena selebriti hati. Dia bercerai kita suatu hati. Dia kahwin kita senang hati. Dia kaya kita tak ada apa-apa perubahan. Macam tu. Sonoknya hati kita masa ada kahwin. Awak bila nak lah kahwin? Saya tak apa tak kahwin dia kena kahwin. Sedihnya kita bila hati kesan kita bercerai. Dia bercerai tak masalah. Arti dia jangan dia tak dapat menumpang apa pun kebahagiaan. Dia cuma menumpang berita halua telinga. Kalau kamu kenal para wali, bagaimana kecinta Allah pada mereka. Dan saya kamu akan follow mereka. Kamu akan tengok bagaimana perjalanan hidup mereka. Bagaimana susunan kata-kata mereka. Bagaimana akhlaniah kepintaran mereka. Dan bagaimana solusi mereka dalam semua perkara. Tuan-tuan mereka bila nampak masalah Seperti Allah berikan suis di tangan mereka Kita bila ada masalah Berputar-putar kita jadi bengong gila Sikit je masalah berputar pening Mereka ada masalah Mereka seperti lampu Yang ada masalah buka petik suis Terang terus nampak oh solusinya begini Kita tak nampak Sebab tu bila jahat tu bunuh diri Bila putus asa bunuh diri Tak dapat bunuh diri je nampak Semua nak bunuh diri Agak-agak suami dah tak layang bunuh diri Agak, -agak isteri pun dah tak peduli bunuh diri ya. Apa apa sah orang yang saya kasih tidak lagi mencintai saya. Habis awak nak ke mana? Nak terjun, terjun. Terus terjun bawa nak. Ramai hari ini tuan-tuan lihat manusia tak tahu solusi. Kali tidak kembali pada Allah. Walhal solusinya mudah. Mudah yang ni kerana kecewa dengan tunang dia, bunuh diri. Sebab apa butuh tunang? Ini kecewa dengan adik-beradik dia bunuh diri. Yang saya katakan hari ni penyesalan yang paling dilakukan oleh ramai manusia ialah bunuh diri. Yang ni kena bully kat cyber, bully dekat uh, TikTok, bunuh diri. Secara langsung bunuh diri. Kerana mangsa bully. Dan sedikit bully dia dah lemah. Jadi ini orang-orang yang tidak mengenali kehidupan para wadi. Sebab mereka kenali kehidupan orang-orang yang rosak. Lalu mereka bertindak macam orang tu juga. Orang tu yang mereka minat ni mati pun bunuh diri ha, Mereka pun bunuh juga Matinya gantung diri mereka pun gantung Kalau kamu kenal wali-wali Allah Bagaimana cara mereka menyelesaikan kehidupan mereka Dengan ketenangan solat Dan kekosyokan mereka Dengan ketenangan zikir Dan juga Wirid mereka Dengan ketenangan membaca Al-Quran Dan tafakur mereka Dengan Ketenangan dalam perkataan Dan perbuatan mereka saya kamu akan mencintai mereka. Kemudian kata Syekh Abdul Qadir. Engkau baca Quran, tapi tak faham baca. Dan engkau juga mungkin beramal, tapi engkau tak tahu apa yang kau amalkan. Ikhlas dia dunia tanpa akhirat. Engkau mungkin semayang, tapi engkau tak tahu semayang apa. Engkau tak dapat khusyuknya dan buahnya. Kemudian yang kadang, kadang kamu jahil macam tu, kamu lawan pula para wali. Kamu sia-siakan pula keberadaan mereka tak ambil manfaat. Patutnya dampingi mereka, belajar daripada mereka dan berjaya ataupun cuba tutup maruah mereka. Jaga mulut tu. Jangan cakap kau hajar sangat. Tengok orang-orang sah ni. Engkau ni kata Syabda kali tidak perlu berita tentang Allah. Kamu tak kenal Allah, kamu tak kenal Rasul, kamu tak kenal Wali. Kamu tidak tahu tentang ilmu Allah Ta'ala buat manusia semuanya. Sebab itu tuan-tuan orang macam kita banyakkan taubat, banyak diam diri. Sebab kita fikirkan kematian. Hari di mana kita dipikul oleh orang ramai ke kuburan. Maka kita baru kita tahu bahawa nilai sebenar. Ialah kita bekerja dengan Allah, beribadat kepada Allah. Oleh kita tahu Allah yang akan memberi hidayah, petunjuk, yang menjaga kita. Dan Allah jadikan mereka para Nabi, para Rasul, para Wali sebagai teman-teman. Sebagai sumber-sumber pendidikan kita. Kerana ketika, ketika itu tuan tuan boleh kita akan melalui takdir Allah dengan tenang. Maka kalau tidak, hidup ini akan sentiasa melalui takdir Allah. Dia tanya kenapa, bagaimana, kenapa saya, kenapa tak orang lain, bagaimana boleh jadi. Akhirnya kalau tuan sekalian kita meletakkan diri kita kepada Allah Subhanahu Maka kita akan serahkan semua kepada Allah. Kita tahu Allah maha bijaksana dalam pelakuan. Dia tidak ditanya apa yang dia buat, kita akan ditanya. Jadi ceritanya ialah Tentang kena carilah reda Allah Ta'ala dan kelebihannya Dan dikatakan kenalilah para wali Dan pingin mereka Jangan menghina mereka Maka taubat dan tutup mulut Dan sibukkan diri dan mengerti kematian Dan beramal Akhirat Dan juga menerima takdir Allah dengan sebenarnya Tidak berkata kenapa, bagaimana dan sebagainya Tapi menerimanya Yang Allah melakukan dengan bijaksana sebab itu kita katakan bila kita suka kita betul tuan-tuan sekalian. Maka cara berfikir kita pun betul. Cara bercakap kita suka tak betul. Maka dengan kita kita bengkok, sesat dan bingung. Daripada jalan kebenaran, jalan yang membawa pada petunjuk dan membawa pada hidayah. Wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi.